Selepas 3 bulan dipecat daripada UMNO, bekas Ahli Parlimen Kateres Tan Sri Anwar Musa berhasrat menyertai parti politik bagi meneruskan semula perjuangan politik secara berparti. Menurut Anwar, tempoh 3 bulan tidak berparti itu digunakan untuk bermuhasabah dan memerhati arus dan pola politik negara. Sejak tahun 1979, saya menjadi ahli parti politik tertentu dan berkhidmat kepadanya. Sehinggalah saya dibang dari parti tersebut Disember lalu. Tiba masanya kini untuk saya memikirkan secara serius untuk kembali semula, meneruskan perjuangan politik secara berparti dengan memilih parti yang sesuai dengan jiwa perjuangan saya dan parti yang benar-benar berjuang menegakkan syiar agama serta membela bangsa dan negara. Semoga ada parti yang sudi menerima saya untuk berkhidmat sebagai ahli biasa mereka. Kepada Allah saya berserah, katanya dalam satu hantaran di Facebook hari ini. Anwar yang juga bekas ketua bahagian UMNO Kateres dipecat daripada parti itu selepas didakwa lantang mengkritik kepimpinan parti itu, terutamanya pada pilihan raya umum ke-15. Susulan itu Anwar menggerakkan sebuah perubahan bukan kerajaan, Muafakat Nasional, selain menegaskan ia bukan sebuah badan politik.